Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Current Sphere MY. Hari ini kita mahu bincangkan satu isu yang sering menghantui rakyat Sabah, yaitu kelewatan dalam pelaksanaan proyek pembangunan. Banyak alasan yang sering diberikan oleh pihak berkuasa, dari isu tanah hinggalah kos proyek yang terlalu tinggi. Tapi benarkah itu adalah sebab utamanya? Atau ada faktor lain yang lebih mendalam dan lebih sensitif? Mari kita bongkar bersama-sama dalam ulasan dalam video kali ini. Sabah UMNO Election Director Jeffrey Nur Muhammad baru-baru ini menegaskan bahwa kelewatan pelaksanaan proyek di negeri ini bukan semata-mata disebabkan oleh isu tanah dan kos proyek. Katanya, puncak sebenarnya adalah birokrasi yang terlalu kompleks dalam pentadbiran kerajaan negeri. Masalah ini bukanlah masalah yang baru dan sudah bertahun-tahun rakyat Sabah mendengar janji proyek akan disiapkan, tetapi hakikatnya banyak yang terbengkalai ataupun lambat siap. Bayangkan, dana daripada kerajaan persekutuan sudah ada, peruntukan sudah diberikan, tetapi proyek masih tidak berjalan dengan lancar. Kenapa? Jeffrey mengatakan bahwa kelemahan dalam sistem pentadbiran menyebabkan kerajaan negeri gagal memanfaatkan dana yang diberi dengan berkesan. Logiknya, kalau duit sudah ada, sepatutnya proyek boleh jalan dengan baik. Tetapi malangnya, pentadbiran yang tidak cekap serta kurangnya tenaga kerja profesional dan separa profesional dalam jabatan kerajaan negeri menjadi penghalang. Bila kita bercakap soal isu tanah, Jeffrey menyatakan bahwa ia sebenarnya lebih kepada isu subjektif. Maksudnya, kalau kerajaan betul-betul mahu memastikan proyek dapat dijalankan, mereka boleh mencari jalan penyelesaian dengan lebih cepat. Tapi realitinya, banyak halangan birokrasi yang membuatkan segala menjadi perlahan. Soalnya, adakah pemimpin kita benar-benar mahu menyelesaikan masalah ini atau sekadar memberi alasan untuk menutup kelemahan mereka? Lihat saja proyek besar seperti Lebuh Raya Pan Borneo. Pada tahun 2019, perubahan kaedah pelaksanaan daripada model rakan penyampaian proyek ataupun PDP kepada pendekatan konvensional telah menyebabkan kelewatan yang sangat ketara. Hasilnya, daripada 35 package proyek yang dirancang, hanya 15 sahaja yang dapat dilaksanakan. Apa yang terjadi dengan baki 20 package lagi? Ditangguhkan. Bukankah ini satu kegagalan dalam perancangan? Kalau proyek sebesar ini pun boleh terbengkalai, bagaimana pula dengan proyek-proyek infrastruktur lain yang lebih kecil tetapi tetap penting kepada rakyat? Selain itu, laporan Ketua Audit Negara mendedahkan bahwa banyak proyek di Sabah mengalami kelewatan kerana masalah pengurusan kontraktor dan keuangan. Ada kontraktor yang tidak cukup modal dan ada juga yang gagal menguruskan proyek dengan baik. Kalau kita fikir secara logik, mengapakah kontrak diberikan kepada syarikat-syarikat ini? Adakah mereka benar-benar layak ataupun diberikan atas dasar hubungan politik semata-mata? Ini satu persoalan yang perlu kita semua fikirkan bersama. Bercakap tentang campur tangan politik, ini bukanlah perkara yang baru. Ada banyak dakwaan bahwa proyek-proyek kerajaan sering diberikan kepada syarikat yang mempunyai hubungan rapat dengan individu atau parti politik tertentu. Bila kontrak diberikan kepada syarikat yang kurang berpengalaman, hasilnya proyek terbengkalai, kualiti rendah, dan rakyat pula yang menjadi mangsa. Dan ini membawa kita kepada persoalan yang lebih besar. Adakah rasuah menjadi faktor utama dalam kelewatan proyek di Sabah? Kita masih ingat lagi skandal rasuah Jabatan Air Negeri Sabah pada tahun 2016 di mana lebih 100 juta ringgit dirampas daripada pegawai yang terlibat. Bayangkan, duit yang sepatutnya digunakan untuk membangunkan infrastruktur rakyat telah diseleweng untuk kepentingan peribadi. Adakah insiden ini masih berlaku dalam skala yang lebih kecil, tetapi lebih sukar untuk dikesan? Persoalan lain yang sering timbul ialah sejauh mana campur tangan kerajaan persekutuan dalam urusan negeri Sabah.
Ada yang mengatakan bahwa kerajaan negeri sering dipinggirkan dalam proses perancangan dan pelaksanaan proyek. Kalau betullah begitu, adakah kerajaan negeri hanya berfungsi sebagai pentadbir tanpa kuasa sebenar dalam menentukan hala tuju pembangunan? Atau adakah kerajaan negeri sendiri yang gagal menggunakan kuasa mereka dengan lebih baik? Tidak cukup dengan itu, ada cadangan untuk melibatkan syarikat asing dalam pelaksanaan proyek infrastruktur di Sabah. Tapi ini juga menimbulkan dilema. Kalau kita bergantung kepada syarikat luar, di manakah nanti kedudukan syarikat tempatan? Adakah ini akan membawa manfaat kepada ekonomi Sabah atau sekadar menguntungkan pihak luar? Ini bukan sahaja isu teknikal tetapi juga soal kedaulatan ekonomi. Bila kita bercakap tentang kelemahan dalam pemantauan proyek, kita boleh lihat bagaimana banyak proyek yang sepatutnya siap dalam tempoh tertentu tetapi akhirnya terpaksa melalui fasa tambahan kerana masalah teknikal dan pengurusan. Ini sepatutnya tidak berlaku kalau ada sistem pemantauan yang ketat. Tapi kalau badan yang bertanggung jawab sendiri tidak efisien, bagaimana pula rakyat boleh berharap proyek akan siap tepat pada waktunya? Jadi kita perlu tanya satu persoalan yang penting lagi. Adakah Sabah benar-benar akan keluar daripada kitaran kelewatan proyek ini atau kita akan terus berada dalam situasi yang sama untuk 10 maupun 20 tahun yang akan datang nanti? Adakah pemimpin-pemimpin kita mempunyai kemahuan politik yang cukup kuat untuk mengubah keadaan ini atau mereka hanya sekadar bercakap tanpa tindakan konkret? Sebagai rakyat, kita berhak menuntut ketulusan dalam pelaksanaan proyek di Sabah. Setiap sen yang dibelanjakan adalah duit rakyat, jadi rakyat perlu tahu ke mana wang itu disalurkan dan siapa yang bertanggung jawab jika proyek-proyek ini gagal. Kita sudah terlalu lama mendengar janji-janji kosong. Sudah tiba masanya untuk melihat tindakan yang lebih nyata. Apakah pendapat Anda? Adakah birokrasi dan kelemahan pentadbiran menjadi punca utama ataupun ada tangan-tangan gaib yang mengawal perjalanan proyek di Sabah? Adakah ini semata-mata kegagalan sistem ataupun ada pihak tertentu yang sengaja melambatkan proyek untuk kepentingan mereka sendiri? Kongsikan pandangan Anda di ruangan komen, ulaskan pandangan Anda. Dan jangan lupa untuk like, share, dan subscribe kepada channel ini Currents VMY untuk lebih banyak perbincangan panas seperti ini. Sampai jumpa lagi di video yang seterusnya. Sekian sahaja, terima kasih.